Cameron Highlands kerana saya menjemput Keningau. Selepas itu rantau panjang. Sila. Terima kasih Tuan Speaker. Saya merujuk kepada butiran 030-100 mengenai pendaftaran negara. Sabah mempunyai banyak masalah pendaftaran dan ini disebabkan kebanjiran tanpa izin ataupun kebanjiran pendatang tanpa izin daripada negara jiran, terutama sekali daripada Filipina dan Indonesia. Oleh kerana kepentingan politik dan rasuah, ramai orang asing ini mudah didaftar menjadi penduduk tempatan dan diberikan IC atau MICA dan kemudiannya menjadi pengundi. Ini digalakkan lagi oleh sindiket-sindiket yang nampaknya bekerjasama dengan orang-orang dalam JPN. Di soalan saya, apakah usaha kerajaan untuk membendungkan kegiatan-kegiatan yang menjejaskan keselamatan negara? Juga terdapat ramai orang asing di Sabah yang mempunyai dua kewarganegaraan, dual citizenship, seperti mana yang dilaporkan di media-media. Kebanyakan mereka ini merupakan pendatang asing daripada Filipina yang mempunyai pasport Filipin, tetapi dalam masa yang sama mempunyai kewarganegaraan Malaysia hasil daripada projek IC yang pada masa ini merupakan yang tinggal di Sabah seperti yang dilaporkan oleh media dan juga oleh pengkaji dan penulis buku projek IC yaitu Mutalib MD. Mereka ini juga merupakan pengundi berdaftar dan terbukti di dalam laporan RCI dan kes pembicaraan Mahkamah Kawasan Dewan Undangan Negeri Likas yang mengakibatkan keputusan pilihan raya itu dibatal. Kini kehadiran orang asing yang mempunyai IC di Sabah melebihi lebih separuh orang penduduk tempatan, yaitu 1.7 juta berbanding dengan 1.52 juta orang tempatan. Keadaan ini menimbulkan kebimbangan orang-orang tempatan ataupun penduduk asal dan jika tidak dibendung akan mengakibatkan kemarahan orang tempatan dan menimbulkan masalah keselamatan. Dan ini juga akan mengakibatkan reverse takeover kerana penduduk mereka orang asing lebih ramai daripada penduduk orang tempatan dan juga mereka masih mempunyai tuntutan terhadap Sabah sebagai wilayah mereka. Ini bertambah lebih buruk lagi kerana baru-baru ini KDN dan Kerajaan Sabah telah mencadangkan pengeluaran pas sementara Sabah atau PSS yang akan menggantikan IMM 13, sijil burung-burung dan kad banci penduduk berjumlah tidak kurang daripada 600,000. Bolehkah KDN dan Menteri menjelaskan secara lebih terperinci apakah objektif pengeluaran PSS ini dan apakah SOP pengeluarannya dan berapakah perbelanjaan yang akan terlibat untuk mengeluarkan PSS ini? Apakah maksud pas sementara ini, sedangkan pas ini mempunyai 3 tahun hadnya dan boleh diperbaharui selepas 3 tahun dan begitulah seterusnya. Dan adakah ini akan mengakibatkan mereka ini diberikan kewarganegaraan? Apakah
memegangnya nanti boleh menjadi warga warga negeri dan selepas 3 tahun akan menjadi pengundi. Adakah setelah pembaharuan demi pembaharuan ini akan menjadikan mereka sebagai warga Malaysia dan apakah usaha kerjaan untuk memastikan ini tidak menjejaskan keselamatan negeri dan juga sekiranya kerajaan masih degil untuk mengeluarkan kes ini lebih baik saya sedangkan pendatang tanpa izin ini dibahagikan di 11 buah negeri kerana di Sabah sudah dibanjiri oleh pendatang tanpa izin. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat.